Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, murid-murid. Apa khabar? Semoga semuanya sihat walafiat, insya-Allah. Baiklah, hari ini kita akan belajar bidang Jawi. Baiklah, sebelum kita mula dengan tajuk baru, mari kita lihat perkataan ini. Lampu. Berapakah suku kata dalam perkataan lampu? Ya, dua, iaitu suku kata yang pertama, lam, dan yang kedua, pu. Suku kata yang pertama merupakan suku kata terbuka atau tutup. Ya, tertutup. Dan suku kata yang kedua, suku kata terbuka. Bagaimana kita hendak tahu suku kata yang pertama ini adalah suku kata tertutup? Kita lihat huruf di hujung. Jika huruf di hujungnya adalah huruf vokal, itulah suku kata terbuka. Seperti suku kata yang kedua ini, pu. Baiklah, kita hendak menjawikan perkataan lampu ini. Jadi, sebelum itu, cuba murid-murid lihat pada suku kata tertutup. Sekiranya terdapat huruf A pada suku kata tertutup, kita hendaklah buangnya. Jadi, mari kita jawikan. Huruf L, lam. Huruf M, mim. Huruf P, pa. Dan huruf U, waw. Baiklah, lam dan mim boleh cantum ataupun tidak? Ya, boleh. Kita letak simbol tambah. Mim dengan pa? Ya, boleh. Pa dan waw pun boleh. Jadi, terhasillah lampu. Baiklah, kita akan belajar hukum diftong. Apa itu maksud hukum diftong? Iaitu gabungan dua bunyi vokal yang disebut dalam satu suku kata akibat perubahan kedudukan lidah. Iaitu I, au dan oi. Apabila berlaku dalam perkataan yang kita jumpa mempunyai hukum diftong, kita perlu eja seperti biasa. Mari kita lihat contoh. Contoh hukum diftong berada di perkataan akhir. Contoh pertama, balai. Lihat, balai. Ada dua suku kata di sini. Suku kata yang pertama ba dan yang kedua lai. Adakah suku kata kedua ini merupakan suku kata tertutup? Tidak, sebab di belakangnya merupakan huruf vokal. Jadi kita perlu eja dalam jawi seperti biasa. Ba alif, lam alif, ya. Tidak perlu buang e. Mari kita lihat contoh yang kedua. Gurau. Ya, gurau. Gu suku kata yang pertama dan rau suku kata yang kedua. Adakah rau merupakan suku kata tertutup? Tidak, sebab di belakangnya merupakan huruf vokal. Jadi, e tidak perlu dibuang. Mari kita lihat jawinya. Gurau. Huruf alif diletak sekali. Contoh yang ketiga, amboi. Jadi jawinya amboi. Baiklah, mari kita lihat contoh di tengah-tengah perkataan, iaitu baiduri. Bai suku kata pertama, du suku kata kedua, ri suku kata ketiga. Suku kata yang pertama mempunyai
hukum diftong iaitu A, I. Jadi kita tidak perlu buang A. Mari kita lihat jawinya. Ba, alif, ya, dal, waw, ro, ya. Baiduri. Contoh yang seterusnya. Saudara. Sau, suku kata pertama. Da, suku kata kedua. Ra, suku kata yang ketiga. Sau merupakan hukum diftong iaitu A dan U. Jadi, A tidak perlu dibuang. Kita perlu eja seperti biasa. Sin alif, waw, dal alif, ro alif. Saudara. Mari kita lihat situasi yang kedua, iaitu baik. Adakah mempunyai hukum diftong? Ya, A dan I. Sekiranya situasi seperti ini berlaku, B, A, ba, suku kata yang pertama, I, K, A, suku kata yang kedua, dan A berada di suku kata pertama, I berada di suku kata kedua, kita perlu jawikan masuk huruf hamzah seperti ini. Baik, kita perlu masukkan huruf hamzah. Contoh yang kedua. Lau. La, suku kata pertama. O, suku kata yang kedua. Au. A berada di suku kata yang pertama. U berada di suku kata yang kedua. Jadi, kita perlu memasukkan huruf hamzah. Lam alif, hamzah, waw, qaf. Lau. Faham murid-murid? Baiklah. Kita pergi yang seterusnya, iaitu hukum diftong di awal perkataan. Contoh yang pertama, I sing. I sing. Juga kita perlu memasukkan huruf hamzah. Contohnya begini. Alif, hamzah, ya, sin, ya, nga. I sing. Contoh yang kedua. Air. Air. Kita perlu masukkan hamzah. Seperti ini. Alif, hamzah, ya, ro. Air. Dan contoh yang ketiga. Aur. Aur. Alif, hamzah, waw, ro. Aur. Baiklah, sekarang kita masuk hukum kaga. Apa itu hukum kaga? Suku kata terbuka ka atau ga berada di akhir perkataan tidak perlu ditambah huruf alif. Mari kita lihat contoh. Suka. Baiklah, ejaan jawinya suka. Lihat, apabila berlakunya hukum ka ataupun ga di hujung perkataan, kita perlu buang e. Contoh yang kedua. Derhaka. Terdapat hukum ka. Maka ejaan jawinya seperti ini. Derhaka. Contoh yang seterusnya. Saka. Seterusnya. Murka. Ingat ya murid-murid, apabila hukum kaga, kita tidak perlu letak alif. Kecuali terdapat beberapa situasi yang perlu kita eja hukum kaga seperti biasa tanpa buang alif. Yang pertama, perkataan yang didahului dengan i pepet.
Contoh, teka. Te, i pepet. Jadi, ka-nya kita eja seperti biasa. Teka. Situasi yang kedua, nama negara. Contoh, Tonga. Tongga. Hukum ga kita eja seperti biasa. Ada alif. Situasi yang ketiga, kata nama khas. Contohnya, tabika. Jadi, murid-murid perlu eja tabika seperti biasa. Yang keempat, pengulangan kata. Mereka-reka. Mereka-reka. Pada perkataan yang pertama, perlu letak alif seperti biasa. Yang kedua, baru dibuang alifnya. Contoh yang seterusnya, pada perkataan ada penambahan imbuhan akhiran. Apabila ada imbuhan akhiran, contohnya disukai, disukai, disuka, kita perlu letak alif seperti biasa. Disukai. Situasi yang keenam, serapan asing. Contoh, itika. Jadi, kita perlu eja itika, hukum ka seperti biasa. Murid-murid hanya perlu memahami ke-6 situasi ini untuk tidak terlepas pandang pada hukum kaga. Alhamdulillah, sampai di sini saja pembelajaran kita hari ini. Syukran jazilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.